Majelis dengan ini mempersilakan Megalin. Semua ready? Semua ready? Hello. Assalamualaikum. Selamat pagi. Salam Megalink kepada semua. Pagi ini, kumpulan Megalink akan bentangkan satu projek KAK yang bertajuk Pemantauan Cadangan Pelaburan Pembangunan Hartanah dan Hartanah PKNS yang kurang efisien. Benda-benda yang sering berlaku pada semua organisasi. Kurang efisien, sukar untuk dapatkan pegawai yang terlibat dan sebagainya. Kumpulan Megalink ada sediakan satu video yang menunjukkan dengan jelas senario semasa yang berlaku pada masa kini. Kita saksikan. Sound tak ada. Sound. Video ni patutnya ada sound. Tunggu sekejap. Video. Video tu ada sound sebenarnya. Okay, lama nak buat. PKNS. Kita saksikan antara langkah-langkah yang biasa dilakukan oleh pemohon. Okay.
keadaan di mana pelanggan gagal berjumpa dengan pegawai yang betul. Kena naik tingkat 4 lah, tingkat 8 lah, blok B lah, blok D lah. Bila dah betul, pegawai tak ada dekat pejabat pula. Sebabnya, meeting, khusus, minum pagi lah, lunch lah, macam-macam lah lagi. Sebenarnya, bukan pelanggan je yang runsing. Warga PKNS sendiri pun stres. Terutamanya yang duduk di kaunter perkhidmatan dan juga operator PKNS. Tolak sana, tolak sini, ke kanan, ke kiri, balik-balik diorang juga yang kena marah. Kesian rakan-rakan kita, kan? Paling penting buatnya pelanggan-pelanggan tersebut merupakan pelabur berpotensi PKNS. Tak ke rugi PKNS kalau mereka ini berpatah arang berkerat rotan dengan PKNS. Berputih matalah kita. Situasi seperti ini confirm membangkitkan rasa tak puas hati pelanggan terhadap kualiti perkhidmatan yang diberikan. Akhirnya, PKNS juga yang dapat nama buruk. Nak-nak lagi sekarang ni zaman viral. Aduh. Berlaku di kaunter operator bawah. Sering kali berlaku, tak jumpa orang, bahagian yang salah, tingkat yang salah. Sering kali berlaku. Dan ada lagi satu video yang kita nak tunjukkan apa yang berlaku di dalam pejabat. Turut sering kali berlaku. Assalamualaikum, ya bos. Assalamualaikum. Ain boleh dapatkan surat daripada KIK bukan beban Sdn Bhd? KIK bukan beban Sdn Bhd, ya bos. Okey, ya. Bentar ya. Okey, terima kasih. Sama. Hasnan, ya? Awak tolong saya carikan surat daripada syarikat KIK bukan beban Sdn Bhd. Saya nak sekarang. Ya, yang ni. Bos nak urgent, ya? KIK bukan beban. Tak adalah. Tak ada. 2018 punya surat? 2018. Pun tak ada. Kalau tak ada, cepat cari kat dalam bilik fail. Saya nak sekarang juga. Ya, sekarang. Itu perkara biasa yang jadi kat kaunter dengan dalam pejabat. Saya rasa semua orang pernah lalui saat-saat macam ni. Okey. Kumpulan Megalink sebenarnya dah melaksanakan melalui kaedah PDCA yang bermula daripada 28 Ogos 2018 dan ia berterusan sehingga Disember 2019. Ia satu proses yang berterusan yang kita buat daripada P, D dan C dan A. Kumpulan Megalink telah melaksanakan sebanyak 5 kaedah pelibatan projek iaitu brand writing, post ranking, data metrik, analisa data sejarah dan juga perbandingan berkembar. Selain itu juga, kita dah identify 5 masalah utama yang telah kita pilih seperti yang tertera di skrin. Dan selain itu juga, kita juga berdasarkan kepada 5W dan 1H yang mana pertamanya bermula dengan pihak luar yang tidak mengetahui pegawai mana yang perlu dia rujuk. Yang kedua, bahagian dalaman kita mungkin berkemungkinan tidak faham akan fungsi bahagian sebab itu berlaku salah-salah transfer dan sebagainya. Yang ketiga, pelanggan ataupun pelabur tidak dapat sebarang maklum balas selepas permohonan itu dikemukakan. Yang paling last sekali yang kita kena tengok ialah kita tak dapat suka nak trace apa status. Dah submit, tak tahu apa tindakan kita. Meeting ke? Reply surat ke? Ataupun kelulusan?
Kita sukar nak tahu benda tu. Who? Siapa yang terlibat? Pemilik hartanah, pembeli hartanah, pemaju hartanah, ejen hartanah dan juga peguam. Why? Mengapa ianya terjadi? Seringkali pelabur mengemukakan cadangan dengan tidak menyertakan maklumat yang lengkap seperti pegawai dan juga bahagian yang hendak dirujuk. Bagi when dan how, when ialah berlaku bila pemohon yang mohon ke PKNS tapi tak tahu apa status. Dan how lebih merujuk kepada tiada saluran khusus yang perlu dia refer. Itu yang berlaku ketika ini. Statistik menunjukkan pada tahun 2018 sebanyak lebih daripada 150 panggilan yang diterima oleh PKNS di mana sebanyak 35% panggilan tersebut gagal diuruskan. Selain itu juga dari segi surat yang diterima, kita terima pada tahun lepas lebih 1,500 surat dan berjumlah 125 surat gagal dikenapasti. Data ini kita refer kepada bahagian pembangunan bisnes dan bahagian perancangan korporat. 125 pada pandangan saya sangat tinggi. Isu semasa pelabur apabila mengemukakan cadangan pelaburan adalah sukar untuk berhubung terus dengan pegawai yang terlibat, operator sering menghantar kepada bahagian ataupun pegawai yang salah, tiada surat maklum balas, tiada status mengenai cadangan pelaburan yang dikemukakan. Jika kita tak selesaikan perkara ini, apa yang akan berlaku? Pertama, kita takkan dapat memenuhi kepuasan pelanggan kita. Semua orang tahu PKNS mengutamakan pelanggan. Tapi kalau kita tak buat benda ini, apa yang akan berlaku? Pelanggan takkan puas hati dengan kita. Megali telah melaksanakan analisa punca masalah yang telah dikategorikan kepada tiga iaitu manusia, sistem dan juga prosedur. Kita juga telah mengenalpasti 6 punca masalah paling mungkin. Pertama, sukar untuk mengenalpasti jabatan. Kedua, pegawai yang dirujuk tidak tepat. Yang ketiga, pegawai tiada di meja khusus dan sebagainya. Yang keempat, aduan kita semakin tinggi. Yang kelima, tiada sistem automated ataupun berasaskan teknologi. Yang keempat dan yang akhir sekali, kita tiada sistem khas yang menguruskan cadangan-cadangan yang kita terima. Kumpulan kami juga telah melakukan kajian kaji selidik melalui Google Form dan juga interview face to face mengenai punca masalah yang sering terjadi pada anggota PKNS. Mari kita lihat video ini. Kumpulan Megali turut mendapatkan maklum balas daripada dua bahagian di PKNS iaitu bahagian perancangan korporat dan ketua pegawai kewangan. Kita dengar apa kata mereka. Mengganggu juga lah kerja harian kita sebab kita pun banyak kerja sendiri, betul kan? And then, kita terpaksa entertain dulu diorang. Dan kita kena cari pula siapa punya dokumen ni. Jadi benda ni pendas kan yang patut tahu benda ni kan? Betul-betul. Nanti dah salah bagi kerja ke orang pula, dia salah kat kita. Nah, dah English PKNS pula terjejas. Betul tak? Yes. Mesti kata kita tak buat kerja kan? Ada juga yang marah-marah tau. Yang datang kat kita marah sebab dah bertolak-tolak. Pada bawah, pada kanan, pada kiri, tingkat atas, tingkat bawah. Nanti kata kita main-main. Itu pandangan responden. Secara live, kita shoot pada minggu lepas. Okay? Kumpulan Megalink telah memilih 4 cadangan paling kritikal seperti mana yang tertera. Pertama, menyediakan sistem. Yang kedua, memaparkan senarai pegawai di setiap bahagian yang terlibat. Yang seterusnya, menyediakan platform di atas talian yang lebih mudah. Boleh diakses melalui telefon bimbit dan sebagainya. Dan akhir sekali, memberikan latihan komprehensif kepada anggota, terutamanya yang terlibat di dalam penerimaan permohonan. Kami juga telah melakukan penerokaan idea kreatif berasaskan konsep improve iaitu I, initiate the new system. M, merujuk kepada match. P, please. R, merujuk kepada rank. O, organize. V, merujuk kepada verify. E, eliminate dan evaluate. Dan seterusnya, kita telah membangunkan satu sistem yang kita beri nama sebagai I Invest yang berdasarkan kepada 5 W utama. What, where, who, when and why.
Dalam sistem iInvest ini terdapat tiga kriteria utama, kriteria inovasi utama yang kami terapkan iaitu mudah difahami, tepat dan cepat dan juga improve delivery. Selain itu juga kepentingan iInvest kepada tiga kelompok utama. Pertama PKNS, kedua pejabat awam dan paling penting ialah kepuasan pelanggan. Tuan-tuan mesti nak tahu macam mana sistem iInvest berfungsi kan? Tengok skrin. Untuk melayari portal iInvest, anda perlu membuka laman sesawang PKNS di www.pkns.gov.my. Di dalam laman sesawang tersebut, anda perlu klik di bahagian perkhidmatan dan akan tertera logo iInvest. Klik pada logo iInvest untuk permohonan. Pada paparan tersebut, terdapat nama pegawai, email dan nombor telefon pegawai yang bertanggungjawab untuk menguruskan permohonan anda. Untuk mengemukakan permohonan, anda perlu klik pada jenis permohonan dan skrin akan memaparkan tiga jenis permohonan untuk dipilih: rakan kongsi, pembangunan tanah dan pembangunan fizikal. Jika anda klik pada rakan kongsi, ia akan memaparkan jenis rakan kongsi di mana terdapat dua pilihan untuk anda pilih, iaitu usaha sama atau perswastaan. Setelah anda klik pada pembangunan, anda perlu memilih kawasan terlibat seperti mana yang ingin dimohon. Setelah selesai memilih pada bahagian 1, anda perlu klik pada butang Next untuk meneruskan permohonan anda. Pada bahagian 2, anda perlu mengisi maklumat seperti nama, email, nombor telefon dan tujuan permohonan. Setelah selesai mengisi maklumat anda, anda perlu memuat naik dokumen yang berkaitan pada lampiran 1 dan 2. Setelah selesai proses tersebut, anda perlu klik submit dan kemudian anda akan terima email yang menyatakan permohonan anda telah berjaya diterima. iInvest ini dapat dipantau secara harian, bulanan dan tahunan melalui dashboard yang terdapat di dalam sistem tersebut. Selain itu juga, aplikasi ini boleh dilihat di aplikasi MyPKNS yang mana tuan-tuan boleh buat turun daripada peranti Android dan iOS. Impak terhadap PKNS jika sistem iInvest ini tidak dilaksanakan adalah aduan awam meningkat, imej PKNS terjejas, kehilangan potensi pelaburan, produktiviti kerja anggota menurun, kos pengurusan meningkat dan juga tempoh masa penyelesaian yang lambat. Di samping itu juga, Megalink juga telah melaksanakan tindakan penyeragaman kepada beberapa bahagian di PKNS. Dengan pelaksanaan sistem iInvest ini, penjimatan kos sebanyak RM140,000 telah dapat, iaitu sebanyak 90% dapat dikurangkan oleh PKNS. Penjimatan yang kedua yang kita perlu lihat ialah penjimatan dari segi masa. Dari segi SOPP biasa, surat perlu dikemukakan dalam tempoh 14 hari. Tapi kita dapat menjimatkan masa daripada 14 hari kepada 5 minit secara online, mewakili 98%. Dan yang paling penting bagi saya ialah penjanaan pendapatan kepada PKNS before dan after sistem iInvest dijalankan. PKNS telah berjaya menjana pendapatan lebih 1 bilion selepas sistem iInvest ini dilancarkan 3 bulan lepas. Dan kita mampu dan kita percaya bahawa ia dapat membantu PKNS pada masa hadapan. Zara, saya sebagai wakil Megalink dan kumpulan Megalink, kami yakin sistem ini berupaya untuk membantu PKNS dan mampu diperluaskan ke semua anak syarikat ataupun organisasi lain yang terlibat. Betul Tuan Zack. Dan kami juga yakin dan percaya bahawa dengan pelaksanaan sistem ini, PKNS dapat menjana lebih lagi pendapatan melalui pelaburan-pelaburan yang diterima. Thank you.
yang duduk kat komputer tu tunggu situ ya. Duduk situ. Jangan lari. Okay, assalamualaikum, selamat pagi semua. Okay. Saya ucapkan tahniah kepada kumpulan Megalink telah membuat satu projek yang sangat menarik. Dan saya suka kepada dokumen yang disediakan ini sangat teratur, senang mata memandang dan mudah untuk kita mengikuti perkembangan projek ini. Saya nak komen dua perkara. Cuba tengok ke slide PDCA. Tepi sikit. Biar semua orang tengok. Tepi saja, tapi jangan lari. Okey, okey. Tengok sini. Tak, PDCA dia. Okey. Ketua Kumpulan, Zuhaimi. Cuba tengok. Tarikh kita mulakan projek, plan 28 Ogos. Plan sampai 25 Januari. Due maknanya kita buat cadangan pada 26 Januari sampai Disember 2019. Anjak ya. Lepas tu jangkaan pula tu Anissa dan penilaian 8 hingga 8 Mac ya, dan action pada bulan Mac. Boleh terangkan tak PDCA ini? Okey. Of course, kalau kita tengok plan dan do, bagi kumpulan kami ialah melibatkan satu proses yang berterusan. So, Januari ataupun April sehingga Disember 2019 adalah satu tempoh yang pada pandangan kami sesuai untuk kita guna pakai, untuk kita pantau dan kita make sure sistem itu stabil. Sebab kita kena harus faham bahawa sistem ini sistem yang baru dan yang pertama dibangunkan di BKNS. Untuk makluman semua, pihak kami telah semak dengan pesaing-pesaing kita, iaitu pemaju-pemaju lain. Ini sistem yang pertama dan belum ada di pemaju lain. Jadi saya berpandangan bahawa PDCA ini perlu berjalan ataupun berlangsung secara berterusan supaya kita dapat memastikan sistem ini stabil dan boleh digunapakai untuk satu tempoh jangka masa yang panjang. Okey, komen saya, tapi sikit. kalau kita tunjuk macam ni, kita tak siap lagi projek. Okay. PDCA adalah plan, ini satu perkitaran pelaksanaan projek. Kalau act tu kita dah pelaksanakan penyaragaman dan tindakan susulan. Dan kalau tengok check tu ialah ANSA dan penilaian pencapaian. Maknanya tuan-tuan dah buat penilaian pada bulan apa penilaian tu? Bulan Mac. Penilaian ni bulan Mac. Okey, jadi sekarang ni saya cadangkan kalau kita nak buat kita punya flow ni, pada act tu kita boleh daripada Mac, maknanya kita ada satu tindak, kita telah mengadakan penyaragaman within sebelum convention, tetapi dari si tindakan susulan itu boleh kita extend sampai bulan Disember. Boleh. Kalau jadi kalau kita kata kita tindakan susulan, tindakan berterusan, itu boleh maknanya selepas kita ni sebelum kita masuk convention ya. Jadi jadual perbantuan ni kena baik-baik sikitlah, okay. Sebab kita you kata you dah tunjuk tadi pencapaian-pencapaian, tapi you punya check tu hingga bulan 12. Tak kena. Okey. Ni baik-baik sikit. Dan satu lagi tentang tajuk projek ya. Ini tajuk projek. Okey. Yang ada surat kelulusan daripada ketua jabatan. Oh, tak ada, yang tu tak ada dalam slide. Ada slide ni ada. Yang tu yang pada cikgu tu report lambat. Okey, tak apa. Tengok tajuk projek tadi tu ya. Okey, tajuk projek ialah pemantauan cadangan pelaburan pembangunan tanah dan harta tanah. Tajuk ni memang dari segi tajuk tu impact besar tu. Maknanya cadangan pelaburan pembangunan. Ya, ini memang kita punya core business pada PKNS ya. Tetapi dari segi cerita dia, cerita yang saya rasa cerita yang biasa-biasa saja. Patutnya fokus kita ialah cadangan pelaburan pembangunan tanah. Jadi maknanya ada 125 surat yang tak dijumpa tu. Daripada 125 tu mana antaranya surat yang berkaitan dengan cadangan pelaburan? You tak dicita pun. Ya, dan berapa nilai
cadangan pelaburan kepada PKNS oleh bakal pelabur pada surat tak berjumpa. Maksudnya kerugian kita dari segi potensi untuk dapat bisnes strategi partner. Jadi kita tu tak ada dalam sepanjang cerita kita ni. Jadi baiki keadaan ni. Sebab apa? Saya rasa tajuk dah bagus tapi cerita biasa-biasa. Itu komen saya. Bagaimanapun saya memang suka slide you, ceritanya dia punya flow dia bagus cerita tu. Menarik. Okay, terima kasih. Tahniah kepada kumpulan Megalink dan harap izinkan sikitlah saya nak dapatkan penjelasan daripada kumpulan. Satu projek yang baik, tajuk dia memang wow, kata tu aja. Jadi apabila tajuk dia ni wow, saya nak mungkin kumpulan boleh share sedikit. Dengan adanya projek ini, saya nak tahu bagaimanakah projek ini dapat membantu pihak pengurusan dalam membuat keputusan-keputusan perniagaan. Okey. Kita kena tahu pada asasnya kenapa sistem ini dibangunkan. Okay. Pertama, oleh kerana kita nak bantu PKNS ataupun surat pengurusan, ahli pengurusan PKNS mengenal pasti manakah cadangan yang genuine ataupun tidak. Sebab kalau kita tengok pada idea improve tadi, kita eliminate dan kita rankkan cadangan-cadangan tersebut. Okay. Ada perkataan yang improve mewakili tindakan-tindakan yang perlu dijalankan oleh pengurusan PKNS. So saya rasa kalau kita tengok balik pada idea improve itu tadi, itu telah merujuk kepada macam mana kita membantu ahli pengurusan kita. Kalau cuba buka improve. Okay. Tadi first, bila kita terima permohonan, first tu kita initiate lah. Yang kedua kita matchkan permohonan. Maksudnya match permohonan sama ada pembangunan, pajakan tanah ataupun sebagainya. Okay. Yang pertama kita place di tempat yang betul, mewakili kepada bahagian yang yang terlibat. Rank tu kita rank supaya itu membantu mesyuarat pengurusan, ahli pengurusan PKNS mengenal pasti manakah memberi impact dan nilai tinggi kepada PKNS. Okey, dalam dashboard ada sebut perkataan dashboard tadi kan. Dalam dashboard itu ada tak elements of yang boleh penguat bursa buat pengurusan, contohnya dari sebut perkataan pemantauan, kita nak tahu forecasting dia, ada tak elemen forecasting, elements of the real, ada tak dalam dashboard itu? Kalau kita tengok pemantauan tu boleh dibuat secara daily, monthly and annually. So dari situ. Okey, tak apa. Okay. Data apa yang ditunjukkan? Nilai pembangunan tu sendiri. Nilai pembangunan, boleh tolong tengok tak? Ada ke? Contohnya untuk bulan 3 lah. Permohonan yang dibuat dah berapa jumlah dah? Ada tak? Ada tak data tu, dashboard itu? Ada tak? Kalau ada tak apa. Itu sebenarnya macam mungkinlah tengah-tengah malam ni cuma kata, berapa orang dah datang, forecasting dia. Ada data tu ada, di key in dan sebagainya. Ada tak? Ada tapi dalam sistem lah. Ada kat dalam sistem lah. Ada eh? Tak ada. Dalam dashboard tu ada? Ada. Itu sebenarnya kadang-kadang kita nak secara offhand saja tanpa merujuk pegawai pun, buat pengurusan tengok, dah tahu dah. Faham. Okey. Dalam buat proses ini juga, pertama yang data yang boleh didapat ialah macam mana you all manage the prospect. Betul? Yang datang tu prospect. Yang kedua, manage the lead. And then manage how do you close the sale. Prospect banyak mana, lead banyak mana, ada tak dekat sini? Data-data macam itu. Yang hak datang, yes or no tu, prospek lah tu. Tak turn lagi nak jadi rakan kongsi yang betul ni. Maksud saya macam itu. Okay. Ada tak data-data itu? Yang data tu, yang mana yang... Kalau tak ada, okey, kalau tak ada. Kalaulah kumpulan dipilih ke depan, you buatkan itu sebagai you punya next phase punya projek. Dia kena, adalah perancangan masa projek ni. Pasal pertama, sakit ini je. Kedua, kami akan inilah sebagai tool pihak pengurusan dalam membuat keputusan perniagaan. Tak payah nak tanya pegawai dah. Klik je, ada dashboard dia. Itu maksud kalau, saya. Kalau saya boleh bagi contoh. Contoh, ada satu company nak memajak tanah PKNS. Okay. Pajakan tu mengambil kira 10 ekar. Okay. Dan satu ekar mungkin bernilai 10,000. Okay. So, situ fokus dan itu kita boleh expect sebagai kita punya future return yang kita boleh dapat. Itu sebagai saya bagi salah satu senario lah. Yeah. Ada nak mohon pajakan tanah PKNS 10 ekar, satu ekar bernilai 10,000 dan kita tahu berapa yang kita bakal dapat. Macam itu sebenarnya.
Kalau ada boleh tengok, very good. Kalau ada dua orang pajak macam ni, tiga orang pajak macam ni, berapa lama tempoh? Ada pokok-pokok macam itulah ada. Saya kata sebagai tool for the management in making the decision. Okay, kalau ada, you are at the right track. Tahniah kepada kumpulan. Okay, tahniah kumpulan Megalink. Banyak buat penyokong. Famous. Saya kat sini pun tak dengar awak cakap. Tapi ke, serius lah penyokong. Okay, kita balik pada convention tadi. Okay, bagi saya projek ni ada inovasi lah. Yang tu bagus. Yang tu bagus. Walaupun flow tadi kan. Kita tengok daripada flow, daripada mula sampai habis. Dia flow tu memang dah bagus lah. That's mean kalau nak pergi ke mana, pergi. Macam saya nak cari komen tu susah lah sebab semua ada. Sasaran ada, kan, you all ada, and then ada innovation dia. Kita tak mahu sekarang penambahbaikan lah. Sebab dulu you all buat kerja cara manual. Yang kita tengok tengok dalam video tadi pun kita dah tahu. Buat kerja manual, cari file tak jumpa, ada orang komen kan So kita upgrade kepada sistem development, kita develop sistem tu. So itu salah satu yang patutnya you all masukkan sebagai salah satu dia punya added value projek ni. Okay. Ada kriteria tu untuk added value. Okay. Nanti kalau katalah dapat tengok balik kriteria ni ikut betul-betul. Okay. Kan? Jangan tak ada missing. Kalau missing kita bagi 2 point aja. Sebenarnya benda ni added value kan. Kita tak mahu sekarang kalau dulu kita pakai manual, sekarang pun upgrade manual juga. Itu tak maulah. Because that is no added value. Kan? Because this one is under innovation. Kalau dipanggil technological innovation kan projek ni kan. And then dia punya sistem yang you all bangun pun dah memang cukup canggih. Online system. Ini belum tahu menang belum tahu menang. Ini saya bagi suggestion lah Kalau kita next time kalau mana-mana kumpulan kalau nak buat sistem, kalau boleh level dia level up sampai to online lah. Kan? Macam tadi saya dapati yang develop dia orang dalam je kan, bukan pakai orang luar kan? Ya, kita bekerjasama dengan bahagian ICT BKNS sendiri yang membantu kita. Okey, tahniah kepada bahagian ICT Kalau boleh dapatkan quotation pihak luar, berapa kos kalau dibuat macam tu? Okay. Kita masukkan betul dalam convention. Betul. Kan? That one because it's potential cost saving kan? Betul. Memanglah kita tak dapat kan sebab kita buat dalaman kan? Betul. Tapi apabila kita dapat dia punya quotation tu, kita dapat anggaran. Kalau kos macam ini kalau dia luar punya vendor buat, mungkin dia letak RM300,000. Betul. Contoh kan? Betul. Easily RM300,000. Masukkan dalam ni. Kan? In term of cost, potential cost saving. Lagi satu saya nak tanya. Boleh lagi? Boleh. Okay, saya catat banyak ni. Banyak ni. Tapi ada dua lagi lah saya nak tanya. Okay. Okay, yang pertama sekali adalah yang tadi, pasal dia kata tadi in term of dia punya value generation ataupun RM generation daripada 600 juta kepada 1.3 bilion. Itu mana bukti dia? Okey. Kita ambil tiga projek utama yang diterima oleh bahagian perancangan korporat dan pembangunan bisnes. Tiga projek itu, pembangunan Menara 2 PJ Central. Yang kedua, RFP Kota Damansara secara privatisation. Dan yang ketiga, privatisation RFP untuk Medical City di Shah Alam. Kita ambil value tu, yang mana permohonan tu digunapakai melalui sistem iInvest. Kita ambil value sebab dah ada keputusan di pihak BKNS, siapakah pemenang ataupun siapakah pemaju yang akan jadi partner dengan BKNS. So GDV value tu kita gabungkan dan kita dapat 1.29 bilion. Masukkan dalam ni. Ada. Tak ada. Kalau dalam report tu ada tiga kolom dalam table tak kita ada, bagi tahu project. Actual bukti tu. Okey. Boleh. Tapi itulah kalau kita punya basis. You all buat kolom tulis dalam PowerPoint tak mau, dia tak terima tu. It's not the actual evidence. Baik. Kan? Dia nak panggil evidence betul-betul. Tapi kita jangan ambil tu kan Ambil yang surat tu, ambil scan, masukkan dalam tu. Baik. This is the first project. This is the second project. This is the third project. Total project is 1.3 billion tu. Yes. Bukan sikit-sikit That's the actual figure yang bakal dijana BKNS pada tahun depan lah. Okay. Alright, contoh macam tu. Okey, satu lagi boleh? Okey, satu lagi kalau boleh tambahkan because this one is a new procedures kan. Kalau dulu you all pakai borang ni lah, borang ni macam-macam borang kan. Sekarang ni kita pakai online. That's mean semuanya nak daftar semuanya pakai online, masuk nama semua kan.
that procedure dah di develop ataupun tidak? Online. Develop system online. Ha. That means nakkan dia punya manual penggunaan online iInvest. Oh, manual. SOP. Manual. SOP dia. Okay. Betul. SOP tu kita akui belum lagi di develop, tapi selepas ini kita akan buat peniragaman tu dengan bahagian perolehan dan untuk kita develop SOP dengan bahagian sistem kualiti juga. Okey. Selepas ini. Jangan tak ada benda tu eh. Ha? Jangan tak ada, kena ada benda tu. Yes. Confirm kita buat lepas ni. Confirm kita buat. Okey. Kalau mana tahu saya jadi panel lagi, kalau tak ada memang satu markah je saya bagi. Confirm kita buat. GM kita pun dengar, confirm kita, saya kena buat lepas ni. Ha, okey, dua perkara tu. Eh? Dan satu lagi, ada tak di mana-mana negeri lain punya lah kan, yang tengok projek ni? So far... Ada tak yang pernah buat, maksudnya sharing lah, sharing the system. Kita dah semak 2-3 hari lepas, tak ada developer yang buat sistem ni. Negeri lain pun belum ada. Jadi kalau nak tahu, ini yang pertama di Selangor, ini pertama di BKNS, ini yang pertama di kalangan pemaju pesaing kita. Yalah, pertama. Tak, soalannya adalah ada tak di-share kan? Tak ada. Okey. Untuk share, kan? Untuk share, kalau saya boleh share dengan semua orang kat sini, saya baru berbincang dengan Menteri Pesaing Corporator untuk sharekan idea ni. Tapi selepas program KIK ni, okay. Sebab kita lepas, ada tegangan masa. Kalau dah ada sharing session tu, listkan siapa yang ambil gambar dia, apa yang telah di-share, masukkan dalam komisi. Okey. Sebab okay. Kita fokus kepada bahagian dalaman dahulu dan selepas ini kita akan go kepada 4 GLC utama di BKNS, di Negeri Selangor, MBI, PKPS termasuk Yayasan Selangor. Kita fokus 4 GLC dahulu. Okey. Termasuk BKNS. Dan after that kita go further lah. Okey, tak ada soalan lagi. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Yeah. Terima kasih. Tahniah diucapkan